Malaysia terus terpilih bagi program pra-pelepasan haji melalui Immigration Arab Saudi yang akan dilaksanakan di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA sejak tahun lalu. Pengurus Kanan Haji TH Dato Sri Syed Saleh Syed Abdul Rahman menyifatkan inisiatif itu sebagai penghargaan serta kepercayaan kepada negara ini. Begitu juga dengan program dipanggil sebagai IAM ataupun semasa jemaah haji pelepasan kembali ke Malaysia, juga di sana di pihak immigration dan juga pihak airport di sana juga disediakan kemudahan yang lebih baik dan masa menunggu yang agak singkat. Tahun lepas dibuat secara pilot project dan insya-Allah akan diteruskan untuk keseluruhan para jemaah haji Malaysia pada tahun ini. Jadi ini di antara dua perkara penting yang dimaklumkan kepada kita dan yang akan diteruskan pada tahun ini. Dato' Seri Syed Saleh menjelaskan selepas program Selamat Pagi Malaysia di Angkasa Puri. Jelasnya, segala inisiatif yang diberikan kepada pihak tabung haji ini akan digunakan sebaik mungkin dengan menambah baik beberapa perkhidmatan operasi tabung haji.